Assalamualaikum dan salam sejahtera anda selama menonton. Dan secara langsung dari studio awal ini di Bukit Kewangan Kuala Lumpur. Saya bercakap pantas kerana banyak perkara saya nak bincangkan malam ini. Kerana bila disebut saja pengajian tinggi, universiti dan sebagainya, itu isu yang begitu dekat di kalangan rakyat Malaysia yang semakin cintakan ilmu. Dan itulah gedung ilmu yang paling tinggi. Walau bagaimanapun, untuk pergi ke universiti, kita mestilah lalu saringannya. Antara saringan yang penting adalah STPM. Apa hala tuju dan bagaimana lagi kita nak baiki pengajian tinggi di Malaysia dan pelbagai yang sedang dilakukan. Kita menunggu pengumuman yang besar itu tentang hala tuju ke depan pengajian tinggi dalam hal ini dan uh, siapakah orang yang lebih sesuai untuk mencangkannya kalau tak Datuk Seri Insinyur Dr Zaini Ujang paling hampir di sebelah kiri saya Ketua Setiausaha 2 Kementerian Pendidikan Malaysia tapi dia ada bawa pemikir intelek yang cukup kuat untuk bersama dengan kami malam ini Profesor Dr Muhammad Zaini Osman Pengarah Pusat Pengajian Tinggi Islam Sains dan Peradaban di Universiti uh, UTM ya. dalam konteks itu uh, saya uh, nak melihat pada kalau tadi pun kalau kita lihat liputan media Uh, daripada um, 41915 orang itu uh, Yang Amat Berhormat TPM dan menteri uh, memberikan juga tahniah kepada 41,915 orang yang lulus penuh uh, STPM dan 408 pelajar yang dapat keputusan A dalam semua mata pelajaran. Tapi kita tahu untuk pengajian tinggi negara ia bukan hanya kepada kelompok teratas ini. We are only as good as the weakest knowledge worker that we have. Nah, dalam konteks itu saya juga ingin melihat bagaimana sistem pengajian tinggi negara akan mengambil kira semua ini. Kerana kalau saya lihat, kalau kita nak lihat aspirasinya selari dengan 2020, 2020 itu bermaksud kita maju dalam pelbagai bidang. Bukan hanya kelompok elit teratas yang cuba membawa kelompok terbawah. Itu saya nak mula malam ini kerana saya nak hubungkan dengan pelajar-pelajar di rumah yang baru saja mengambil keputusan STPM dan malam ni ramai juga tak tidur kerana besok mereka nak menunggu keputusan SPM pula hmm. tapi saya rasa yang lebih tak tidur itu ibu bapa dan perbincangan ini juga untuk ibu bapa. Ken okay, Datuk Seri nak mula dulu. Saya mengucapkan terima kasih kepada Astro kerana menjemput kami untuk kesekian kalinya dan tahniah kepada semua pelajar yang uh, berjaya dalam STPM mereka dan kepada yang tidak berjaya itu bukanlah Selamat ya. kepada uh, kerjaya ataupun kepada laluan kerjaya akan datang. Saya nak uh, menjelaskan bahawa dari segi aspirasi uh, pelan uh, pembangunan pendidikan Malaysia oh. pendidikan tinggi uh, yang akan dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri insyaAllah pada 7 hari bulan April nanti okay. akan memberikan dua konteks aspirasi. Satu aspirasi pelajar yang kedua aspirasi sistem. Apa aspirasi pelajar, kita berharap dengan adanya sistem pendidikan yang akan kita olah dengan kaedah baru ini, dia akan mengimbangi di antara ilmu dan akhlak. Uh, dalam konteks ilmu, kita nak pelajar yang masuk ke uh, institusi pengajian tinggi, yang mempunyai pengetahuan, yang mencukupi, yang mempunyai kemahiran berfikir yang mantap, yang mempunyai kemahiran penggunaan sekurang-kurangnya dua bahasa. Mm -hmm dan dari segi akhlak pula kita nak etika dan rohani sebab itulah saya bersama saya ni Profesor Zainal Osman. Beliau ni ahli falsafah dan pakar uh, dalam bidang pendidikan yang boleh mengolah dengan lebih okay. lengkap lagi uh, kemahiran kepimpinan uh, dan juga identiti kebangsaan. Jadi ini aspirasi pelajar. Apa mereka mereka mengikuti uh, uh -huh. pendidikan tinggi di negara kita, okay. inilah ciri-ciri yang kita ada, ilmu dan akhlak itu diseimbangkan. Uh -huh. Yang kedua aspirasi sistem yang meliputi lima perkara. Yang pertama sekali akses. Uh, bagi mereka yang dapat lim, uh, ke, uh, CGPA 4.0 ya. di peringkat STPM, hmm. kita pastikan mereka mendapat kursus yang mereka per, uh, yang kena hmm. kena ke ataupun yang hampir dengan kursus tersebut. Begitu juga mereka yang tidak dapat uh, 3.0, mereka yang dapat 2.2, 2.1. Okay. Seharusnya memberi diberi ruang itu yang kita sebutkan sebagai akses dan dalam konteks kita akses ketika ini ialah sebanyak 48% pelajar di Malaysia enrollment di peringkat pengajian tinggi. Okay. Ya dan hasrat kita pada tahun 2025 menjadi 70% daripada Kohot usia yang melepasi okay. pengajian peringkat okay. sekolah. Yang kedua, aspirasi sistem ini adalah kualiti. Tadi akses kualiti yang tinggi okay. yang diiktiraf oleh peringkat antarabangsa. Kualiti ini melibatkan dua perkara. Satu, akreditasi. Maksudnya kelayakan akademik di Malaysia ini diterima pakai di peringkat antarabangsa. Kalau mereka ini menjadi lulusan perubatan di Malaysia, mereka juga boleh menggunakan kelulusan tersebut untuk pelbagai negara yang lain. Yang ketiga ialah equity. Kita tidak mahu hanya sekelompok kaum, sekelompok masyarakat Malaysia sahaja yang masuk dalam sistem kita. Yang keempat unity. Ya dan yang kelima ialah kecekapan sistem. Jadi inilah uh, aspirasi pelajar dan aspirasi sistem yang saya fikir sangat penting untuk difahami oleh umum. Kita memang di Malaysia ni ramai orang cakap polisi kita sentiasa hebat. Tapi cabarannya pada perlaksanaan. Saya tahu belum diumumkan lagi tapi mungkin kalau kita boleh berfikir dan berundur ke belakang daripada matlamat yang kita inginkan tu, kalau saya boleh pergi kepada Profesor Dr Muazzam dalam konteks sini. Sekian lama, berdekad-dekad lamanya kita bercakap tentang kesimpangan insan ini. Dan sentiasa kita pulang ke sistem pendidikan. Apa bezanya kali ini pada pandangan Prof berbanding yang terdahulu sejak penyata Rahman, penyata Razak lagi? Saya uh, Pertama sekali saya ingin mengucapkan tahniah juga kepada pelajar-pelajar yang berjaya. Ya. Dan saya juga salah seorang Uh, ibu bapa yang menunggu dengan penuh dadapan uh, untuk anak saya yang SPM sedang menunggu, mungkin dia pun tak tidur walau macam. Okay. Tapi saya melihat uh, generasi baru yang ramai yang graduate ini, di mana proses pembaikan uh, atau penambahbaikan dalam apa uh, perancangan kerajaan tentang uh, pendidikan tinggi ini satu perkara yang penting kerana penambahbaikan dalam arti kata blueprint yang kita buat ini. Uh -huh. Yang saya lihat beberapa aspek baru okay. penekanan pada etik dan spiritualiti okay. etika dan spiritualiti okay. hmm. ilmu dia bukan pada gadget dia okay. bukan pada teknologi okay. ilmu adalah sifat manusia okay. manusia yang hanya menekankan ilmu ilmu yang berbentuk teknologi dia akan jadi sebaik baik mungkin uh -huh. kita tengok contoh apa ahli ahli matematik yang terkemuka okay. ke dunia. Okay the best intellectual and apa theoretical mathema mathematicians mm -hmm. uh, they end up many of them killing themselves okay kerana ada problem tentang existence jadi ethics dan morality dan spirituality ini akan memberi satu aspek baru penekanan baru yang selama ini mungkin tidak ditekankan sangat. Okay. Kita mungkin mengajar uh, uh, tamadun Islam, mm -hmm. tamadun Asia. Mm -hmm. Itu permulaan dan mungkin ada kekurangannya okay. dan mungkin sudah ada kita dengar kritikan-kritikan uh, dan mm -hmm. kerajaan menerima dan kami saya salah seorang yang merangka modul titas. Kita mendengar apa kritikan ini dan mungkin ini satu penambahbaikan. Okay. Penambahbaikan ini harus berlaku kerana pendidikan insan, pendidikan manusia dia akan terus berlangsung. Sepenyang dan sebagaimana ya? yang saya sebutkan tadi, intipati, isi ataupun diri manusia itu yang utamanya adalah etika, spiritualiti dia, kerohaniannya dan juga moralitinya tak kira sama ada agama Islam, agama Hindu, agama Buddha, agama Kristian. Jika sistem pendidikan kita meninggalkan aspek ini, maka ini akan membawa kita pada satu masa depan yang akan uh, meruncing. Karena hmm. kita dapat lihat sekarang aspek-aspek uh, uh, di mana adab tidak lagi ditekankan. Hmm. Dan adab ini merupakan cerminan daripada penghayatan kepada aspek-aspek kerohanian dan juga etika dan moraliti. Okay. Di Malaysia bagaimana? Kerana mungkin jika itu hanya dihususkan pada pelajar, keluar masuk ke dalam ekosistem syarikat yang masih lagi berteraskan cara lama, itu boleh mematikan semangat mereka itu. Saya ingat perkara ini sangat penting. Sebab itulah kebanyakan universiti-universiti terkenal universiti ni tempat kedudukan mereka tu di sesuatu kawasan yang yang meriah ilmu. Okay. Ya, ekosistemnya meriah ilmu. Universiti-universiti yang terkenal tidak akan boleh maju kalaulah uh, mereka berada di tengah hutan, okay. ya bersendirian. Uh -huh. uh, ini yang berlaku di, di, di kebanyakan negara, mungkin termasuk Malaysia. Okay. Ya kita buka hutan baru, uh -huh. kita letak uh -huh. satu kampus baru di situ sebab uh -huh. kita nak majukan kawasan okay. itu. Uh -huh. Akhirnya pelajar kita jauh daripada masyarakat, uh, masyarakat. Uh -huh. jauh daripada industri, uh -huh. jauh daripada bandar besar. Okay. Uh, dan ini uh, saya fikir perkara yang telah berlaku Tapi kita tak menyalahkan keadaan okay. Bagaimana kita nak menghadapi masalah ini okay. so, Untuk menghadapi masalah ini Antara perkara yang akan kita buat ya, Kita akan uh, mengumumkan uh, sejumlah uh, CEO Yang akan mengajar 30 jam setahun hmm. ya? Di universiti? Di universiti okay. Dia akan ambil 15 jam uh, semester pertama 15 jam semester kedua kita juga akan memberi ruang lebih kepada pakar-pakar uh, dalam pelbagai bidang okay. untuk menjadi pensyarah okay. secara sepenuh masa. Okay. Walaupun mereka tidak bawa ada yang luar masuk dalam. Yeah. Bawa yang luar masuk Dato ke dalam. Datuk Sri itu saja masa kita ada malam ini. Banyak benda nak cakap ini. Tapi tak apa. Datuk Sri kata nanti ada sesi bersama media, town hall. Ya. Itu saya tunggu dan saya akan bawa. Kalau saya pergi, pengalaman itu masuk ke sini. Datuk Sri boleh datang sekali lagi untuk kita bincangkan. Terima kasih banyak Terima kepada kedua-dua tamu saya pada malam ini. Anda tentunya ada pandangan sendiri dan jika menunggu besok, jangan takut. Fikir ke dulu ke depan, apa pun keputusannya, kita harus pergi ke institusi pengajian tinggi juga dan ini mungkin boleh menjadi perdebatan hantarkan pandangan anda sendiri kepada pelbagai platform yang sekarang ini ada Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan sebagainya ataupun terus muat turun aplikasi alih iOS dan Android dan insyaAllah saya akan terus berbincang isu ini jumpa lagi Thank you so much.